belakang kat mana tadi? Belakang tengok. Nak tengok kat mana? We'll get the portable Elias. Yeah. Thank you. Okay. Makasih semua sudah tunggu. Terima kasih tunggu. Thank you. Terima kasih semua ya. Makasih tunggu. Sampai makan. Suhau. Okay, media. Okay. Silakan. Okay, media. Yang lain kita akan bagi kemudian. Kita makin. Thank you.